بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati la amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu para pencinta al-Quran dan sunnah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla kerana pada hari ini Jumaat 10 Muharram 1445 yang disebut dengan nama hari Ashura Ashura mana hari 10 Muharram bersamaan dengan 28 hari bulan 7 2023 Alhamdulillah kita ucap tahniah kepada semua jemaah yang telah berpuasa pada hari Ashura yang telah mengambil peluang yang besar faidatun azimatun di atas kesempatan kita hidup untuk berpuasa pada tahun ini kita kata alhamdulillah jadi dalam perbicara ringkas kita tazkirah kita sempena dengan hari asyura ini ana akan baca sebuah buku kecil kutayib nama dia tajuk dia 33 faedah fil muharrami wa asyura 33 faedah daripada kelebihan bulan muharram dan fadilat hari asyura yang kita lalui pada saat ini insyaallah kita ambil ringkas-ringkas saja satu faedah tu kita baca kita ambil ringkas kalau nak syarah satu faedah dua faedah cukup dah tapi nak dengar apa dia 33 tu? Al-Fa'idatul Ula Fa'idah yang pertama Syahrullahil Muharram Bulan Muharram ini dikenali dengan nama Syahrullah Bulan Allah Iaitulah bulan Muharram Allah merupakan Bulan yang pertama Daripada tahun Hijriyah Kita ni dalam takwim um kita ada dua Satu dia panggil takwim um Hijri dia panggil ataupun Qamari Satu lagi dipanggil Takwim uh, Syamsi ataupun Miladi Ataupun Masihi Orang yang panggil belakang tu Wa akhirul ashurum Dan dia merupakan bulan haram yang terakhir Zul Qaedah Zul Hijjah Muharram Kemudian datang bulan Rajab Tengah-tengah tahu esok Satu bulan lagi bulan haram nama dia bulan Rajab Allah Ta'ala berfirman dalam surah at Taubah ayat 36 Inna iddata syuhuri inda Allah Ithna asyara Fi kitabillahi Yawma khalaqas samawati wal ar Minha arba'atun hurum Bilangan bulan di sisi Allah Azza wa Jalla Yang diputuskan oleh Allah Dua belah bulan Yang telah ditulis oleh Allah Azza wa Jalla Pada hari penciptaan langit dan bumi Mana gazet awal lagi empat daripadanya nama dia bulan haram dalam hadis Bukhari dan Muslim inna zamana masa itu bertukar seperti hari yang diciptakan oleh Allah Azza wa Jalla yang Allah Ta'ala ciptakan langit dengan bumi Nabi kata setahun ada dua belah bulan empat daripadanya bulan haram tiga berturutan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab Syahrul Mudar ya allazi baina Jumada wa Sya'ban. Nah, mana satu lagi boleh Rajab. Faedah yang kedua min fadaili hadha syahr. di antara kelebihannya yang kedua an-nabiy Anna sallallahu alaihi wasallam sammahu Nabi namakan dalam hadis Syahrullah Syahrullah sebagaimana hadis riwayat oleh Imam Muslim Syahrullah maknanya bulan Allah Allah taala bila nisbahkan satu benda kepadanya kepada dizatnya yang mulia itu dia panggil idzafatut ta'zim sandaran kemuliaan dan kebesaran menunjukkan bahawa bulan Muharram ini bulan yang dimuliakan oleh Allah azza wa jalla Maka setiap benda yang disandarkan kepada Allah jadi mulia. Macam kita kata masjid rumah Allah Baitullah. Ha. Unta Nabi Saleh Naqatullah. Ha. Ha. Jadi contoh lagi Nabi Muhammad Sallallahu Ibrahim Ishaq Yaqub Allah telah sebut sebagai ibadina hamba-hamba Allah. Yang penting setiap benda yang disebahkan kepada Allah maka dia menunjukkan kemuliaan menunjukkan kepada kemuliaan yang ketiga Zahaba Ba'dul Ulama sebahagian ulama mengatakan Annal Muharram bulan Muharram inilah bulan yang paling afdal daripada bulan-bulan haram yang empat Muharram yang paling afdal sebagaimana kata Imam Al Hasan Al Basri rahimahullah afdalil ashhurul hurum syahrullahil muharram dia kata Allah Taala mula tahun hijri ini dengan permulaan bulan haram iaitu lah muharram dan Allah akhiri akhir tahun Zulhijjah juga daripada bulan haram maka tidak ada mana-mana bulan dalam setahun selepas daripada Ramadan lebih besar kedudukannya di sisi Allah Azza wa Jalla lebih daripada bulan Muharram. Maknanya bulan Muharram ni bulan yang yang dimuliakan oleh Allah Azza wa Jalla. Faedah yang keempat kita dah putuskan tadi bulan Muharram yang paling mulia, paling afdal. Di mana yang paling afdal itu? Awal ke akhir? Ha, di mana? Maka kata di Syekh Abu Usman An-Nahdi rahimahullahu taala menunjukkan bahawa yang paling afdalul Muharram al-Ashrul Awal. Dalam bulan Muharram ni sepuluh yang awal, sepuluh yang pertama. Sebagaimana kata Syekh Abu Usman An-Nahdi rahimahullah ulama salaf dikatakan yu'azimuna 13 ulama salaf ni mengagungkan membesarkan tiga kali sepuluh. Tiga kali sepuluh. Sepuluh akhir Ramadan sebab ada Laylatul Qadar malam. Sepuluh awal Zulhijjah kerana adanya hari Arafah, hari Wukuf dan adanya hari Raya Haji. Yaum Idul Adha. Kemudian Al-Ashrul Awal sepuluh terawah daripada bulan Muharram sebab terdapat di sana hari Ashura dan juga hari Tasua yang kita dah berpuasa pada dua hari ini kita kata Alhamdulillah maknanya kita nak tiga kali sepuluh jadi sepuluh awal, sepuluh akhir Ramadhan sepuluh akhir Zulhijjah dengan Muharram sepuluh yang terawal yang kelima faedah yang kelima apa ni Al-Fa'idah Al-Khamisah Fa'idah yang kelima Allah SWT larang daripada melakukan dosa Maksiat dalam bulan-bulan haram Maksiat ni mana-mana bulan pun haram Tapi dalam bulan haram lagi haram Maka Allah SWT sebut dalam ayat at Taubah 36 tadi Fala tazlimu fihin anfusakum Maka jangan sekali-kali kamu menghinakan, menzalimi diri kamu dalam bulan haram. Maknanya jangan buat dosa dalam bulan haram ni. Fahiyya akad. Dosa dia bertambah. Nilai dosa dia lebih besar. Daripada bulan-bulan lain. Kerana kehormatan bulan ini dan keagungannya di si Allah Azza wa Jalla. Kata Imam Qatadah rahimahullah Inna zulma fil ashuril hurum Melakukan kezaliman Ataupun dosa dalam bulan haram ni Lebih besar kesalahannya dan dosanya Daripada zalim dosa pada musim-musim lain Kalau nak kira semua dosa tu tak bagus Haram perbuatan itu Tapi dalam bulan haram bertambah Lakin Allah yu'azim ya Allah Ta'ala telah agungkan kedudukan bulan ini Maka siapa derhaka bertambahlah dosa dia Kata-kata ini juga terpakai kepada kita sekarang Orang duduk dalam masjid boleh pahala Iktikaf Pahala menunggu salat Tiba-tiba ada hamba Allah Ta'ala duduk mengumpat orang Jawabnya mengumpat dalam masjid Lebih besar dosanya daripada mengumpat di kedai kopi Dua-dua tu berdosa. Dua-duanya haram. Tapi dia punya level mengumpat dalam masjid lebih besar sebab kehormatan masjid. Itu. Masjid ini tidak dibina untuk mengumpat. Masjid ini dibina untuk beribadat, mengingat mengingati Allah Azza wa Jalla dan mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi jangan campur. Jangan buat benda-benda yang yang pelik-pelik. Faedah yang ke-6 Yustahabbul iktharu minas siyam Elok sunat Mulai Kita perbanyakkan puasa pada bulan yang besar ini Fafil hadis Afdalus siyam ba'da ramadan, Nabi kita salah bersabda Puasa yang afdal Puasa sunat Selepas daripada puasa ramadan, Puasa wajib itu Syahrullahil Muharram Iaitulah kita berpuasa pada bulan Muharram Sebaik-baik salat Ba'dal Faridah Salat lain Salat sunat yang paling awdal Lain daripada salat fardu lah Iaitulah salat malam Mana kita bangun tahajud Hadal hadis rawahu muslim Kata Ibn Rajab Hadal hadis Hadis ini sarihun jelas sangat-sangat menunjukkan bahawa sebaik-baik kita beribadat ibadat sunat puasa selepas daripada kita puasa Ramadan iaitu kita puasa pada bulan Muharram oh tadi saya puasa dah Alhamdulillah itu puasa Ashura semalam kita puasa dah semalam puasa Mukhalafatul Yahud kalau saya nak teruskan puasa esok boleh teruskan dan jangan lupa kita ambil hari-hari yang besar esok hari sebelah nanti hari masuk hari 13 14 15 dipanggil ayamul bid cantik kena hari putih pula dalam bulan muharram kebetulan pada hari senin atau hari khamis kita kata nurun ala nur bertambah-tambah lagi keindahan bertambah-tambah lagi kelebihan dia kita kata alhamdulillah jadi teruskan puasa puasa sunat. Yang ketujuh uh, sunat kita puasa pada bulan Muharram ni maknanya banyak bukan kata sebulan puasa terus dah ada juga jemaah bertanya dia kata ustaz kita dok dengar ada kempen puasa pada awal Zulhijah sangat disayangi oleh Allah taala ibadat padanya lebih daripada masa lain Mari pula awal Muharram pula di kemping lagi Supaya banyak berpuasa Jadi saya nak puasa terus daripada awal sampai 10 Boleh Kita katalah haraja tidak Tidak jadi masalah Cuma tidak ada dalil khusus Mesti puasa tiap hari nah, Tapi kalau kita nak berpuasa Elok Lepas pada 10 ni kita break dulu Nanti ambil pula hari 13, 14, 15 Kemudian kita ambil pula hari Khamis, hari Isnin Fadal Yang penting Berpuasa lah kita setelah kita lama dah makan tak puasa-puasa. Nah, Alhamdulillah. Sekarang ni Allah Taala bagi kita sihat masih lagi ada peluang untuk berpuasa-puasa. Nah, jadi sunat puasa maknanya bukan kata sebulan penuh tapi perbanyakkanlah. Karena kata hadis nabi kita tak pernah sok puasa sebulan penuh lain daripada Ramadan dan nabi kita juga banyak berpuasa sunat pada bulan Syaban, Itu hadis. Yang kelapan, Para ulama Ada berbincang tentang Nabi kita SAW dari riwayat mengatakan Memperbanyakkan puasa sunat dia Pada bulan syaban Bukan muharam Dalam hadis ni kata Yang paling afdal puasa sunat ini pada bulan muharam Kenapa pula nampak macam kontra Perbuatan Nabi SAW dengan perkataan sabda dia bulan Muharram tapi Aisyah melaporkan bahawa Nabi kita puasa sunat banyak pada bulan Syakban Lais. bagaimana nak jawab ha. jawapan yang pertama la'allahu boleh jadi kelebihan bulan Muharram secara umum ni datang pada saat akhir hayat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dia panggil qila ada pandangan sedemikian ataupun Nabi terbanyak bermusafir pada saat ini Pada bulan Muharram ini dia musafir Jadi pada bulan Syakban Dia ada Maka dia berpuasa pada saat itu Jawapan yang terakhirnya wallahu alam. Tapi boleh jadilah sebab-sebab tadi wallahu alam boleh jadi di bulan Muharram tidak dimaklumkan oleh Aisyah. Cuma Aisyah lebih menekankan puasa pada bulan Syaban sebab dia kata dia qadha Ramadan dia tahu lepas pada bulan Syaban yang berikutnya kerana pada masa tu Nabi banyak berpuasa maka itulah yang, yang dijawab oleh para ulama kita mengatakan wallahu alam uh, tentang jawapan yang yang tepat kepada persoalan yang tersebut Sembilan Hari Ashura Bila kata hari Ashura maka ulama dulu dan sekarang tak akan pergi kepada benda lain kecuali hari yang hari 10 bulan Muharram. Di sisi ulama salafan wa khalafan. Dan juga itulah yang diterima pakai oleh ulama bahasa. Pakar-pakar bahasa mengatakan bahawa kalau kata hari Ashura bermakna hari 10 Muharram setiap tahun. Dia tak pergi lain dah Ashura ah, jadi hari 10 Itu istilah Biasanya istilah ni senang Kita tak sedut tukar-tukar payuh Jadi pening orang lain Orang dengar pula Dia tak apa pula sekali gitu sekali gini Tak elok Yang ke 10 Ashura ismun islamiyun La yu'rafu fil jahiliyah jadi Syekh al Qadhiyah contohnya mengatakan bahawa nama hari besar Ashura ini nama yang diguna pakai dalam Islam satu trademark yang diguna dalam Islam tidak dikenali di zaman jahiliah. Tidak dikenali zaman jahiliah walaupun orang jahiliah berpuasa juga pada hari Ashura ikut Yahudi. Tapi dia tak guna kalimah Ashura, dia tak guna istilah. Boleh jadi diguna diguna kalimah lain dia guna kalimah hari kemenangan Musa ke wallahu alam itu uh, hak istimewa kita macam hari jumaat hari jumaat hari jumaat ni hari besar tapi yahudi tak ambil yahudi ambil hari sabtu nasara ambil hari ahad contohnya jadi kekalah kita dengan hari jumaat jadi nama-nama ni -nama Allah Taala simpan untuk digunakan oleh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ke-11 sunat sangat-sangat istihbaban -sangat. syadidan sunat dan digalakkan sangat-sangat supaya orang yang tidak uzur berpuasa pada hari Ashura berpuasa pada hari Ashura dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Muslim sabda Nabi SAW siamu yaumi Ashura berpuasa pada hari Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu aku mengharapkan Allah taala ampunkan dosa setahun. Setahun kita punya dosa. Untuk tahun ni, tahun 1445 ni yang kita kira kita kira kita puasa hari ni 13 jam tanda ni raja. Ini fakta dia bang. Untuk tahun ni 1445 kita berpuasa selama 13 jam 38 minit. Ah ha, 13 jam 38 minit. Dia bagus ni. Anak-anak muda ni dia suka main dia panggil main angka. Ha, ya. Ah ha, 13 jam 38 minit. Kita kata alhamdulillah para jemaah sekalian, masanya pendek tapi kelebihannya besar. Ah tasibu Allah. Nabi kata aku mengharapkan Allah Taala bagi keampunan setahun. Ah, setahun. Setahun keampunan 13 jam 38 minit untuk tahun Dia tak jauh lah beza punya. Mungkin tahun depan 3. Tahun lepas 35 tak silap saya. 13 jam gitulah. Yang ke 12 kafarah puasa hari asyura ni yukaffiru kullaz-zunub <tellata> as-saghair hanya mengampunkan, menghapuskan dosa-dosa kecil, tidak menghapuskan dosa besar. Dosa besar perlu kepada taubat khas, taubatan nasuha, taubat yang penuh dengan ikhlas. Tak boleh main suka-suka gitu tak. Kita kena taubat, dia panggil taubatan nasuha, taubat yang khas baru jadi. Mana kalau orang ni ada dosa kecil, bila kita puasa dia bersih semua sekali hilang terus kosong tuan-tuan dan puan-puan yang puasa hari ni alhamdulillah dalam sahifah suratan amalan kita kosong setahun yang undur ke belakang dia punya setahun masa tidak ada dosa kecil telah dihapuskan kalau tak ada dosa kecil ah macam mana dosa kecil tak ada maka Allah taala akan beri pahala kepada kita kutibat bihi hasanat wa rufi'at lahu bihi darajat maka Allah Taala akan beri apa ni angkatkan darajat. dan diberinya ditulisnya kebajikan jangan bimbanglah tak kata oh banyak kali dah dosa kecil ni hapus tak ada kalau tak ada kita dapat darjat ha jangan tak ada rugi ya ruginya tak puasa je wa in sadafa kabiratan Andai kata ada dosa besar yang kita terbuat fayurja dengan sebab kita puasa ni diharapkan antukhaffaf direngankan sikit dosa-dosa yang besar itu sebagaimana diuraikan dihuraikan oleh al-Imam nawawi dalam kitabnya Syarah Sahih Muslim dan juga Al-Majmu' dalam isu dosa-dosa dosa, apa ni kafarah ini. Kita kata alhamdulillah para jemaah sekalian kita tetap rugi apa-apa yang ruginya orang tak puasa. Yang ke-13 yang bagi ta'ah eloknya kalau kita ni ajak semua anak-anak kita. Ha. Anak kita, cucu kita ke yang mampu berpuasa kita ajak dia berpuasa. Kejut mereka bangun sahur semua sekali bangun. Kata diri Rubaiyah binti Mu'awiz radhiyallahu anha bila mari hari Ashura kami puasa wa nusawwim sibyanana dan kami puasakan kanak-kanak anak-anak kami kita ajak puasa belaka wa naj'alu lubata min kami buat mainan bila menangis minta makanan hah ambil main dulu sampai buka puasa kita lagi mudah ya mainan kita tak usah cakap banyak kalau anak kata lapar mak, mak lapar mak, bagi telefon, senyap. Ha. Oi, titik air yo mai gi azab azam maghrib. Alhamdulillah selesai masalah. Yang ke-14 sunat kita berpuasa pada hari 9 dengan 10 kembar untuk apa? Mukhalafatan lil yahudi wan nasara. Nak menyalahi Yahudi dengan Nasara Sebagaimana kata Ibn Abbas radhiyallahu anhu ketika Nabi kita puasa pada hari Ashura dan Nabi kita perintahkan para sahabat berpuasa hari Ashura, orang mager repot. Dia kata ya Rasulullah, innahu yaumun tu'azimuhu al-yahud wa nasara Hari Ashura ni hari yang dibesarkan oleh Yahudi dengan Nasara. Maka Nabi SAW mengatakan fa in kana al-'amul muqbil insyaallah sumna al-yaum at-tasi'. Tahun kita akan puasa hari sembilan kembar dengan hari sepuluh kata dirawi falam ya'til am al muqbil hatta tufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tahun yang ke berikutnya Nabi tak sempat nak puasa. Jadilah puasa itu satu harapan dan cita-cita dan arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat Muslim Nabi kata la in baqitu ila qabil la'sumannat tasya. Kalau aku hidup lagi sampai tahun depan aku akan puasa sembilan jadi Alhamdulillah para jemaah yang telah puasa Sembilan dengan sepuluh Lima belas fatahu siyamut tasya' Tak sempat semalam hari sembilan kita kerja penat Hari ini baru puasa Esok hari cuti Yushra' lahu Elok dia kembar Hari ini sepuluh dengan sebelas esok Mukhalafatali Masih lagi nak menyalahi Yahudi Sebab Yahudi puasa sehari Kita puasa dua hari jadi para jemaah yang berpuasa bermula hari ini saja tak puasa hari 9 teruskan puasa pada hari 11. Masih lagi dalam dalam mood mukhalafatil yahud menyalahi yahudi. Yang ke-16 elok juga kalau kita ambil langkah berjaga-jaga. Ataupun masuk bulan ni tak tengok anak bulan pakai istihar masuk gitu ya. Maka kerana takut tersalah elok kita puasa pada hari 9. Boleh jadi hari sembilan atau hari sepuluh dah Sama-sama lah -sama kita ha. Jadi kita hari sembilan, hari sepuluh Yang pentingnya kalau sembilan dengan sepuluh Tak akan terlepahlah puasa Syahrul apa ni Puasa hari Ashura Pada tahun ni kita kata Alhamdulillah Ataupun hari sebelas Juga kalau ada apa-apa kes Dia cover sekali tak akan terlepas Yang ke tujuh belas Faedah yang ke tujuh belas Ulama' contohnya Ibn Qayyim ataupun lain Meletakkan bahawa Dalam dataiful maarif Dia kata Mertabak puasa Puasa hari asyuran ni ada tiga mertabak Tiga peringkat Yang pertama puasa tiga hari Sembilan Sepuluh, sebelas Tapi untuk puasa tiga hari ni Hadis dia doif, hadis lemah hadis kata sumu yaum asyura wa khalaful yaw fihi sumu qablahu yawman au ba'dahu yawman puasa hari asyura Menyalahilah dengan yahudi puasa sebelum atau puasa selepas maka hadis ni kata di para ulama had riwayat imam ahmad dan para muhaddiqu al musnad mengatakan sanad dia lemah daif tapi ahmad syakir kata Hasan, wallahu alam. Yang pentingnya itu peringkat yang pertama. Sebagian ulama salah masih lagi mengambil 3 hari, 9, 10, 11. Jadi kalau tuan-tuan nak teruskan hari 11 besok silakan. Yang kedua, puasa hari 9 dengan 10 itulah kebanyakan hadis yang menyebut tentang nabi kita puasa dan nabi nak berpuasa pada hari 9. Martabat yang ketiga puasa pada hari Ashura sahaja wa jaizun ghairu makruh ini harus tidak makruh dan lebih baiklah daripada dia tak puasa langsung alhamdulillah isu yang ke-18 kalau kebetulan hari Ashura pada hari Jumaat seperti tahun ni tahun ni hari Jumaat Tahun-tahun dulu hari Sabtu Bolehkah kita puasa hari Ashura sahaja? Maka para ulama katakan boleh tidak makruh sebab bukan nak puasa hari Jumaat, kita puasa hari Ashura. Yang makruhnya kalau kita niat puasa hari Jumaat saja, itu tak boleh. Tapi sekarang kita bukan puasa kerana hari Jumaat, tapi kita puasa li ajli is li ajli yaum Ashura. Tapi kalau kalau kita boleh kembar tu cantiklah. Kamis Jumaat. Asal masalah lari daripada khilaf-khilaf tadi. Yang ke-19 mangkan alaihi qadam ayyam Ramadan. Kalau orang tak habis lagi qada Ramadan. Boleh ke dia nak puasa hari Ashura? Jawabnya boleh. Sebab hari Ashura hari ni saja. Puasa Ramadan boleh lagi. Ini kita baru bulan Muharram, kita ada sampai bulan Syaban, boleh qada, maka boleh kita qada kita apa ni kita puasa Ashura dulu macam baru ni puasa Arafah dulu waktu puasa Ashura kemudian bawa qada ya juz bahkan sebahagian ulama salaf kalau dia musafir Ramadan dia buka puasa tapi kalau puasa hari Ashura atau hari Arafah dia puasa walaupun dalam musafir Orang tanya Tuan Syekh, kenapa? Bulan Ramadan membuka, bulan ini tak buka, leh, kenapa? Dia kata bulan Ramadan Allah sendiri sebut. Wa man kana minkum aw ala safarin fa Siapa dia musafir, siapa dia sakit, dia buka puasa, dia boleh ganti hari lain. Tapi Nabi tak sebut siapa dia wuzur pada hari Ashura, qada pada. Maka fiqhus salaf oleh kerana puasa ni hanya hari itu sahaja. Walaupun dia musafir, dia puasa. Ah, menarik juga. Isu faedah uh, yang ke-20, makan al-qada' ayami ramadhan. Siapa dia ada qada', lepas tu dia niat qada' pada hari Arafah, dia niat qada' pada hari Asyura, boleh ke tak boleh? Jadi ada ulama mengatakan dia boleh qada' lepas dan diambil pahala berbetulan pada hari Ashura berbetulan pada hari Ashura insyaAllah tapi jangan niat dua niat satu je, niat qadda niat, sebab qadda dia tak boleh, tak boleh twin tak boleh kembar dengan benda lain jadi kita niat qadda saja cuma niat apa ni puasa pada hari Ashura tu dimnan dia masuk di bawah berpuasa pada hari tersebut tapi ada setengah ulama kata afdal jangan kembarlah Ramadan Ramadan Arafah Ashura Ashura Tak usah duduk kaca Yang masyarakat kita dia suka twin Suka kembar-kembar ni tak Mungkin pasal jenis mazhab Mai obat gigi ni tujuh dalam satu Kopi pun tujuh dalam satu Habis tongkat dia masuk Jadi ibadah pun nak twin juga Nak kembar juga ni Allahu Akbar. Jadi elok jangan dikembarkan 21 boleh kita niat puasa pada hari 9 niat qada hari 10 niat khas untuk asyura hari 11 kita niat qada balik. Ha, sebab apa? Supaya full niat niat ha, ha, apa ni hari asyura tu jangan kacau dengan hari lain. Elok juga macam tu. Yang ke-22 Siapa dia bermusafir dan dia tak ada masyakah apa-apa elok dia puasa pada hari Ashura sebagaimana yang saya sebut tadi nah, ha, patut sebut sini kita sebut sekali lagi ada ulama salah kata hari Ashura tidak tidak ada iddatun min ayamin ukhur tidak ada hari ganti maka kita puasalah walaupun kita musafir uzur sikit-sikit boleh kita puasa kalau uzur kuat tak boleh nanti di mudarat pula penyakit kita bahaya doktor marah ha, maka kita puasa tapi kalau puasa menyebabkan mudarat bawa kereta jadi mengantuk tidur accident lah jadi puasa dalam musafir ini kita nilai kita sendiri mampu silakan tak mampu wajib buka kalau dua-dua mampu dua-dua pilihlah nak buka ataupun nak berpuasa tapi untuk puasa khas ini jangan dibuka sebab dia hanya hari itu saja. 23 tidak boleh berpuasa wanita yang ada dalam sedang haid dan nifas dan dia tidak di, tidak dianjurkan qada contohnya orang perempuan tu hari asyura ni dia mahid Tiga hari lagi tamat haid dia pun nak qada hari asyura la la yusra tidak disyariatkan qada sebab hari ni hari ni kelebihan untuk hari tu saja Hari arap bersama hari asyura bersama yang ke-24 sesiapa yang uzur pada hari asyura sedangkan dia sentiasa berpuasa hari asyura tahun-tahun yang lepas tak pernah miss tahun ni mari hit pada hari asyura lari dia punya jadual tak sempat nak nak, nak atur ataupun sakit pada hari asyura falahul ajru bi maka dia boleh pahala pencen dengan niat dia Nah, hadis Nabi SAW alaihi wasallam iza maridul abdu au safar apabila seorang hamba itu sakit atau dia musafir. Bila dia musafir, bila dia qasar mak ya, dia jamak dia tak mai sunat. Kutiba mislu ma kana ya'malu muqiman sahihan, maka ditulis baginya pahala seperti dia lakukan ketika dia tak musafir atau ketika dia tak sakit. Nah, hadis ini rawahul Bukhari. Jadi para jemaah yang uzur tak usah susah hati, pahala awak terus berjalan. Yang masalahnya awak buat, buat uzur ni tak tahannya. Uzurnya dak, puasa pun dah juga. Ah. Ha. Allahu Pelik-pelik manusia ni, dia buat tak reti. Orang duduk kemping puasa-puasa puasa, amak puasa, puasa, hidup bagi air tangga masjid. Ada juga perangai lagu tu. Hei, pelik. Yang ke-25, puasa pada bulan Ramadhan ni asalnya puasa hari Ashura asalnya difardukan sebelum Ramadhan summa nusikha ila kemudian dia jadi sunat mana belum, belum belum fardu Ramadhan puasa uh, Ashura ni wajib bila mari puasa Ramadhan surah Ashura jadi jadi sunat Alhamdulillah yang ke-26 hari Arafah lebih afdal daripada hari Ashura Leis Sebab hari Arafah Kafarah dua tahun Dua tahun Hari Ashura setahun Satu Sebab yang kedua ha, Tanda sebab yang kedua jaga dengar Dia kata hari Ashura ni nisbah kepada Musa Hari kemenangan Musa Tenggelamnya Fir'aun hari itu tapi hari Arafah hari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi kita letak Al-Hajju Arafah Al-Hajju Arafah Siapa dia pergi haji tak boleh puasa di Arafah Tapi orang yang tak pergi haji kena puasa pada hari Arafah Maka Keberkatan Nabi SAW lebih afdal Daripada keberkatan Nabi Musa AS hmm. Yang ketiga Dia kata hari Arafah ni hari duduk tengah-tengah Sebelum dia tu boleh haram agrepah boleh haram selepasnya boleh haram berbeza dengan hari asyura duduk uja boleh haram wallahu alam ah adapulah itu semua tu dibahas oleh ulama kita sebut Aa, menarik juga para ulama ni dia tak dia tak tinggal apa benda yang dia boleh cak dia, dia, dia boleh dia dia boleh huraikan hadis-hadis ni yang ke-27 yaum al-ashura ni hari hari besar Allah Subhanahu taala suruh kita ingat setiap tahun peristiwa-peristiwa besar kemenangan Islam kita kena ingat. Dalam surah Ibrahim ayat 5 Allah kata wa zakkirhum bi ayyamillah peringatkan mereka dengan hari-hari yang kemenangan Allah beri pada kamu. Jadi hari hari Asyura hari Musa menang. Hari Firaun kalah. Maka nabi kita berpuasa menandakan kesyukuran kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini. Jadi setiap tahun kita ingat hari Musa, hari Musa. Kalau tak ada puasa hari Ashura ni, kita pun tak tahu bila Nabi Musa menang. Betul tak? Tapi dengan sebab ni kita tahu, oh Musa menang hari ni. Fir'aun tenggelam hari ni. Hari kebinasaan Fir'aun. Yang ke-28, hari Ashura yuzakiruna birribatil amiqa. Hari Ashura juga memberi ingatan kepada kita, suatu ikatan yang kukuh di antara sama-sama orang Islam walaupun jauh jarak eh di antara nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan nabi Musa berapa ribu tahun jauh jarak tapi oleh kerana mereka mukminuna wal mukminat ba'duhum awliya'u wa ba'din orang mukmin sama mukmin ni satu walaupun berbeza masa kita tetap bergembira dengan kemenangan nabi Musa alaihi dan kita bergembira bersyukur dengan tenggelamnya mendiang fir'aun 29 hari Ashura, hari bersyukur Hari menuntut kemenangan dan pertolongan daripada Allah Azza wa Jalla Seolah-olah kita terdengar pagi tadi Laungan pengikut Nabi Musa Ketelah berada di tepi laut Depan dia laut Belakang dia Fir'aun Ya Musa Inna lamudrakun Musa kita kena tangkap dah hari ni Biar kita terasa menjiwai dan kita juga terdengar jawapan Nabi Musa Seorang mutawakil Yang bertawakal pada Allah dengan begitu hebat Musa kata Kalla Inna ma'ya rabbi sayahdin Musa kata tidak Kita tidak akan ditangkap Aku ada Allah yang akan menyelamatkan kita Allahu Akbar Ini Surah Ash-Shu'ara ayat 62 Jadi hari Ash-Shu'ara ini hari Hari inna lamudrakun Kalla Inna ma'ya rabbi sayahdin Allahu Akbar yang ke-30 Hari Ashura ini dikenali di zaman jahiliyah Mereka Orang puak jahiliyah Mekah Dia puasa hari Ashura ikut Yahudi Dan mereka Membersihkan kelambu Kaabah pada hari ini Sebagaimana kata Aisyah radhiyallahu anha Tapi dia buat dengan syirik dia nak kata apa yang ke-31 membesarkan hari Ashura dengan apa para jemaah sekalian dengan ber, berpuasa jadi kita nak syukur pada Allah Ta'ala Kita berpuasa bukan dengan berpesta Ingat molek Jika bukan dengan berpesta Pesta tu tak kira tak jadi hal itu Bukan bukannya dianjurkan oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita Maka jangan sekali-kali kita pergi buat Perkara-perkara yang tidak disyariatkan oleh Allah Azza wa Jalla Jadi kita kata hari Ashura ni hari berpuasa Ingat sekat tu ya Tak sedut cari yang pelik-pelik Tak sedut cari lebih-lebih lagi sebagaimana kata di para ulama Islam dalam masalah yang yang masyhur ini alhamdulillah yang ke-31 ada beberapa perkara yang direka-reka pada hari Ashura ah, ahdas ba'dun siyaumi yaumi Ashura seperti puak-puak uh, syiah pukul tubuh pada hari ini ah, syiah dia pukul tubuh pada hari Ashura pukul tubuh jadi pukul tubuh itulah ada yang luka kalau tak apa berani sikit pukul gini pusing dia kata Kalau tengok lebih video duk main Hussein. Hussein tu dia buat syiah tu. Dan juga ada juga bahasa jenis uh, apa ni yang ke-33 rekaan-rekaan sebahagian daripada acara pada hari Ashura sebagaimana kata Syekh Ibn Rajab dalam kitabnya Lataiful Ma'arif ma dia kata hari Ashura ni hari orang berhias-hias pakai celok mata lah, pakai inai, mandi, uh, apa ni, gosok pala anak yatim dan macam-macam acara yang dibuat pada hari Ashura. Kita Syekh Ibn Rajak kata kebanyakannya hadis-hadis yang disebut itu maudhu la yasih. Hadis tu hadis palsu, hadis rekaan. Eh? macam dia buat buat pesta gini. Bagi makan nak bagi makan orang puasa bagi makan tak apa tapi Duk Ahli akhir Ashura Ini setengah ustaz ni bangga Keluarkan hadis Siapa dia memperluahkan kepada keluarga dia pada Ahli Ashura Tunjuk gambar hidup shopping di supermarket Maka Allah Ta'ala perluahkan dia Kita kata cek hadis tu dulu Nak sebar-sebar pun sebar juga hadis kan? Maka Ibn Rajak kata Amal-amalan yang disebut tadi Hadis itu maudu' la aslalahu Yang la, la yasih Tidak sahih Yang sahihnya untuk Ahli Ashura ni Apa dia? Kita berpuasa Adapun pun perpataan amal-amal lain yang lain-lain dia jadi sendiri itu tinggalkanlah kalau dikata oh ini pengalaman saya itu pengalaman awak awak buat tapi kita sebagai pengikut ahli sunnah kita akan buat selagi ada dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah tamatlah 33 faedah daripada hari apa di bulan Muharram dan juga puasa pada hari Ashura mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita insyaallah kita cari lagi buku-buku kecil yang lain untuk kita buat ulasan pada masa yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.